Tega chu da la dak ple yani wo rong san kri da la mani mang ata na yo ye ba da la yo tega chu da la ga chai me sot ken thoma tha ja sana at ke ne yani wo tega chuan me nya ngin an sin wo gom da chun ga barang ta dong phu gen ya yo ani jak kon chuni ne kai jok tega chu da la thanga nan Oh, tak pedala. Si jok. Ini mendelek kah. Tende. Ya si jok. Oi, tak ada sudah lah, tak sudah ha. Ibu dah nak mana nak tanya ke tu nak kerja ha. Yo. Ini yo. Tak ada sudah lah. Oh, ini yang mal doi hadiah. Mal doi. Dah kau cikin hadiah. Cai mesuat kain. Tak kau cikat sudah lah. Dria, baca atau kiji batken? Oh, we, atau kiji batken dia rongsan? Gin. Atua, entah ngom mukbang kayak misal kita nak cai mung lah, tega cuci, macam. Kujuba. Itu majok, chajok ko misal kita nak. Ya tega cuci, mija mani mani lah, bako, talde cai majok ya ko ngah salgin ni lang dona ha. Salgan ni lang doon yung nat, ode, unti sa nomjok, cha atay gano. Poma to da cha im naka atken, angi segipani magipa mga oda ta. Mani oda, soba de maisi jara ba runga mo. Yan ang doon unti sa maipa kwe nga, yan ang di rakti kwe nga, di ba yere noma ha, ya po rakke na atao, rakte im na cha gen. Alam la sugalat na. Sugalin tarin doon na ha, sugalin tarin. Terpakai dengan mensa so kira, dia bangat out juga latih kan, juga lima latih kan. Bigel latih cak sah di suku ini kan, bigel ko latih sekian. Karen nungja pen balak benda nungja. Mai mal doin kebara latih kacu pun dia dah, lah latih kacu dia nak play, semua bersemula. Ada video petai nama jengah, nah jika cucak pun mesti petai nong. Semua dong jengah video nong petai napa? Sudi petak lewat banyak. Kenjola thaman wi jengjo. Kalau dah lama macam ni ngajak, tak cina lagi no. Kita cuba nak kali bu. Oh. Bungsa ni mah. Berapa cocok kita dengan? Namanya 9 aja. Hmm. Tak ni bising tak?
Dalo sana may mga bakit siya. Unat ko ba mani ko ba matelok? Ah, kono ba matelar atok? Di ba? Alak niya. Mukay ang naman ni man. Ah, wa maba ang ni segipani. Kumitang ot na tayok. Yasar pa tayok. Sana ba di ang masumay na buto de. Mereka cuni orang mengkuja. Sekuat sembilan macam ya. Dong san ni kon tak ke bang ni sat mana. Chajok, apa nak? Kita cuci dah dalam di kiri, semula basmula, tua batua, apa nak? Semasa chajok, bihangmu menat tak dia bol dalam ni mencuba bihang menat mana manja, mungkin cuba yang aktif sangat chajok, macam dia tak aktif dia betul chajok, apa nak? Belum yang chajok, apa nak? Mani kuba betul chajok, aku baca nasi kuih cum, tak aktif lu agak tak nampak saya. Kalau nak beli ni pun boleh nak, mungkin pasak mungkin tidak.